Anak-anak selalu demam sebab masalah tonsil bengkak. Anak pertama saya dulu pun memang selalu sangat demam sebab tonsilnya bengkak. Menteruklah sebabnya dia akan jadi demam yang tinggi tiba-tiba. Lepas tu bila kita bagi ubat memang akan kebah demamnya sekejap. Lepas tu bila malam akan tambah demam lagi dan sangat tinggi. Ini memang sangat bahaya dan amat merisaukan. Alhamdulillah, sekarang memang dah tak ada dah masalah tonsil dia yang bengkak ataupun demam dah, walaupun sibuk dengan sekolah pagi, sekolah agama petang dan macam-macam aktiviti sekolah. Saya cadangkan anda berikan anak anda set tonsil Shaklee. Yang pertama ialah Nutriferen. Ia dalam bentuk sachet macam ni, senang untuk berikan kepada anak-anak. Ia boleh diminum terus ataupun dibancuh dengan air. Nutriferen ni dia berfungsi untuk tingkatkan sistem imun badan kita dan boleh elak daripada tonsil membengkak. Yang kedua, vitamin C. Vitamin C ni dia ada dua. Satu, vitamin C chewable, ataupun jika anak anda sudah berusia 11 tahun ke atas, anda boleh juga berikan vitamin C 500 mg ni, vitamin C orang dewasa. Ia boleh diambil untuk anak-anak yang berusia 11 tahun ke atas. Jika dah boleh menelan, boleh ambil vitamin C ni. Okey, vitamin C ni dia berfungsi untuk cegah daripada masalah tonsil ni daripada membengkak. Ia menaikkan sistem imun badan kita supaya tonsil tu tak membengkak dan berulang-ulang kembali. Yang ketiga ialah omega guard. Omega guard ialah minyak ikan di mana ia dikenali sebagai anti radang dan boleh mengurangkan keradangan yang berlaku dalam badan kita. Jadi, ia boleh mengurangkan bengkak tonsil dengan lebih cepat. Dapatkan set tonsil untuk kanak-kanak daripada saya supaya anak-anak tidak lagi demam kerana tonsil bengkak dan elak daripada terus berulang dan berulang. Kontak saya di 019-722-8520. Bye-bye.